telanjang Malaysia dipindahkan ke bangunan Suruhanjaya Tinggi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perkembangan protes di Bangladesh Wisma Putra sahkan semua pelajar Malaysia di lokasi terjejas sudah dipindahkan ke bangunan Suruhanjaya Tinggi Malaysia demi keselamatan. Kerjasama terus dilakukan bersama Kementerian Pendidikan Tinggi dan agensi berkaitan lain untuk bantu pelajar Malaysia di Bangladesh. Rakyat Malaysia perlu berhati-hati dengan individu yang janjikan bantuan untuk mereka di Bangladesh dan mengelak kawasan protes. Dan patuh arahan pihak berkuasa tempatan selaras perintah berkurung yang sedang berkuat kuasa. Dan hubungi Bil Operasi Wisma Putra untuk sebarang bantuan. Pemantauan terhadap situasi semasa di Bangladesh sentiasa dilakukan dan perkembangannya akan dimaklumkan dari masa ke masa. Bagi menyemarakkan semangat kemerdekaan, rakyat digesa kibarkan jalur gemilang di premis masing-masing termasuk kediaman dan pejabat. Perdana Menteri menyifatkannya sebagai lambang tahan setia dan pengorbanan terhadap negara yang bebas daripada cengkaman penjajah sejak 67 tahun lalu. Ia juga seiring tema sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia tahun ini, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Dari penjajahan. Daripada mulai hari ini, komuniti Madani, setiap jabatan, setiap rakyat, setiap kedai, setiap warung, kaya miskin, kota dan desa, kita nak pastikan tunjuk kamu itu bersama jiwa merdeka, hebatkan Malaysia. Dan saya percaya kita bagi mesej ini jelas. Apa yang sukarnya orang dulu korban segala-galanya. Ibu-ibu di kampung keluarkan rantai dan perhiasan mereka jadi tabung untuk perjuangan. Beliau berucap dalam majlis pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2024 di Cyberjaya. Turut hadir Menteri Komunikasi, Barisan Menteri Kabinet dan Komuniti Madani. Sementara itu, para pengunjung yang hadir memuji penganjuran program tahun ini yang berkonsepkan Karnival Rakyat. Antara yang mencuri tumpuan adalah kaunter bayaran saman PDRM, jualan kombu Agro Madani dan jualan Ehsan Rahmah Madani. Nak jalan-jalan sini sebab banyak benda-benda yang dia tak biasa tengok kat sini. Lepas tu dapat melihat apa pelbagai keunikan budaya di sini. Dan barang-barang daripada semua negeri, dia Perlis, Kedah, daripada utara dan selatan, macam-macam ada. Tarian dari segi tarian kan. Baguslah, dia adakan selalu. Saya rasa amat gembira kerana dapat menyertai program ini. Saya harap rakyat Malaysia terus bersatu padu untuk menjaga keamanan negara. Bagi meraihkan Bulan Kemerdekaan, FM Group bakal menganjurkan Hari Tanjak Malaysia pada 10 Ogos depan. Menurut penganjur, ia bertujuan mengetengahkan budaya memakai tanjak kepada generasi pelapis masa kini. Selain itu, program itu juga mahu menjaga, mengembang serta melestarikan tanjak sebagai warisan budaya Melayu yang perlu dibanggakan. Yang tahun kedua untuk Hari Tanjak Malaysia, di mana pada tahun lepas kami ada di Muzium Negara, tapi tahun ini kita nak mengangkat lebih kepada komersial, pada macam menarik pelancong dan juga orang ramai. Kita buat di Mall Pavilion Damansara High, di mana kami ada di sana, kita ada booth jualan, kita ada pameran dan juga sembahan yang ada tradisional lah daripada penari dan juga penyanyi. Program ASEAN Heritage Train EHT 2024 terbukti mengeratkan lagi hubungan budaya di antara negara-negara ASEAN melalui bidang seni persembahan, gastronomi dan kraft. Seramai 40 peserta dari 9 negara ASEAN terbabit dalam program yang berlangsung 3 hari di Kedah, Pulau Pinang dan Kuala Lumpur.
Ya, muzik tu sama tarian tu kurang lebih sama, tapi pakaian dia berbeza sikit. Sikit saja. Yang sama juga macam pemakanan. Kalau kita orang tengok makanan kat Laos dan Thailand kurang lebih kan sama, tapi cuma rasa dia lain. Dan lepas tu Malaysia dan Brunei, makanan dia macam kurang lebih sama. So macam datang sini pun macam sikit-sikit dekat-dekat balik rumah lah. Actually, yes, this is my first time in Kedah, but I've been to KL. This time is the third one in this year. Yeah, I think Malaysia culture has a similar culture like Indonesia, right? So I found it interesting also, and I can wait to explore more. Well, so far I love the culture. It's like Philippines, but not quite. So I find it very interesting. And since it's my first time, I'm really looking forward to know more about the Malaysian culture, as well as how the similarities can be a shining beacon for the both countries. Festival Kesenian Pribumi Malaysia, Pahang FESCAP, bakal menjadi tarikan terbaru di negeri itu menerusi penganjuran Festival Bertaraf Antarabangsa tahun depan. Festival Kesenian Orang Asal Antarabangsa ini seakan macam rainforest. So kurang-kurangnya kita ada satu signature program di Pahang yang boleh memberi ROI kepada kerajaan negeri. Macam di Sarawak, dia ada rainforest yang melibatkan lagu-lagu world music. Tapi ini keunikan kita adalah dari segi nilai seni dan budaya ini. Sebab itu kita lihat, kita bawa craft dia sekali, kita buat tenunan, dan kita wujudkan perkampungan rumah. Ini yang kita akan besarkan pada tahun hadapan, insyaAllah. Penularan demam malaria melalui kes import di Terengganu agak membimbangkan. Sejak awal tahun ini, sebanyak 24 kes direkodkan daripada keseluruhan 25 kes. Pengarah Kesihatan Negeri Terengganu, Datuk Dr. Kasmani Embong berkata, 24 kes itu dikesan daripada kemasukan tenaga kerja dari Rohingya, Bangladesh, Pakistan, India dan Papua New Guinea. Ini termasuklah peningkatan ketara 20 kes yang dikesan di kalangan warga asing yang masuk bekerja di tapak bina Lebuh Raya, Pantai Timur 2, Kampung Macang, Hulu Terengganu. Penempatan ini penempatan baru yang kita jumpa, yang apabila beberapa kes dibawa untuk orang kata mengalami demam dan juga sakit-sakit tubuh datang kat kita. Bila kita buat pemeriksaan saringan, dia dapati positif malaria. Dan seterusnya, apabila kita dapat kes yang dikesan ini, kita terus masuk ke tempat penempatan mereka dan saringan yang seterusnya kita lakukan, sehingga sekarang ini kita dapat 20 kes lah. Bagaimanapun, tiada sebarang kes terbabit dikesan di kalangan warga tempatan. Polis menahan seorang lelaki warga tempatan dan merampas pucuk pistol bersama-sama 18 butir peluru di kediamannya di Hulu Selangor Khamis lalu. Timbalan Ketua Polis Daerah Hulu Selangor, DSP Muhammad Asri Muhammad Yunus berkata, tangkapan itu dibuat susulan polis menerima laporan daripada isteri suspek. Hasil ujian air kencing ke atas suspek negatif dan suspek tidak memiliki sebarang kes lampau. Suspek kini direman selama 7 hari sehingga 26 Julai. 131 warga asing dan seorang majikan warga tempatan ditahan selepas Jabatan Imigresen Johor melakukan operasi di seluruh negeri Khamis lalu. 87 lokasi panas membebitkan medan selera, pasar basah, rumah kedai, asrama pekerja, tapak pembinaan dan pusat urut. Menerusi kenyataan memaklumkan 106 tangkapan dibuat dalam operasi di sekitar Senai, Johor Bahru. Operasi di Mersing pula, 6 warga asing berumur antara 22 hingga 48 tahun ditahan. Sementara itu, di Batu Pahat, seorang majikan berusia 55 tahun ditahan bersama 12 warga asing berumur antara 26 hingga 48 tahun. 3 tangkapan dibuat di Segamat, manakala 4 lagi di Muar. 2 lelaki dikhuatiri lemas ketika mandi di Pantai Batu Layar, Kota Tinggi, Johor. Bagaimanapun, mayat salah seorang mangsa telah dijumpai pukul 3.19 petang. Mangsa Muhammad Syahmi Zamzam, 26 tahun, dijumpai pada jarak 100 meter dari pesisir pantai.
Komando operasi daripada Balai Bomba dan Penyelamat Punggai, Pegawai Bomba Muhammad Saifulizam Ahmad Rofi berkata, usaha mencari seorang lagi mangsa, Hakim Ibrahim Lee berumur 20 tahun, masih dijalankan. Kecoh dengan muat naik di media sosial, kononnya ucapan takziah disampaikan RTM sempena pertabalan yang di-Pertuan Agong. Tangkap layar hantaran dengan kandungan berbahasa Inggeris itu dikesan tular di pelbagai platform. Semakan pasukan biar betul mendapati perkara yang dikongsi tak betul. Realitinya, semua muat naik di akaun media sosial rasmi RTM dibuat dalam bahasa Melayu selari agenda pemerkasaan bahasa kebangsaan. Begitu juga kandungan asal hantaran yang tular. Isu bagaimanapun dipercayai timbul selepas teks berkenaan diterjemah secara automatik oleh sistem media sosial. Tak masuk akal untuk stesen penyiaran itu buat hantaran jelik, namun pada masa sama gigih membuat liputan istiadat pertabalan. Bagi mengelak mainan persepsi melarat, laporan kepada pihak berkuasa dibuat Jabatan Penyiaran. Tak perlu cepat melatah tanpa usul periksa. Paling penting, elak sebar maklumat tak betul kerana ia tak datangkan faedah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Malaysia sokong penuh keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ berhubung penempatan Israel di Palestin langgar undang-undang antarabangsa. Tegas Perdana Menteri, langkah dan tindakan segera dalam mengecam Israel akan dilaksana. Perkara mengenainya bakal dibincang dan dimuktamad dalam mesyuarat kabinet Rabu ini. Malaysia tentunya mendukung keputusan itu kerana keputusan itu berdasarkan fakta yang jelas tentang keganasan dan kekejaman Israel yang berterusan, dan oleh itu kita akan meneliti cadangan-cadangan dan kesan daripada tindakan keputusan itu. Kita akan buat keputusan muktamad tentang langkah yang kita akan lakukan untuk bersama dengan keputusan ICC mengecam dan bertindak ke atas Israel. Terdahulu, ICJ putuskan pendudukan Israel selama beberapa dekad di Palestin tidak sah di sisi undang-undang. Ketua Hakim ICJ menegaskan Israel perlu tamatkan pendudukan mereka secepat mungkin. Pelaksanaan pakej 3 projek pembangunan lembangan sungai bersepadu PLSB dapat selesaikan isu banjir kilat di kawasan terlibat. Ia membabitkan peruntukan RM42 juta. Pakej 3 melibatkan pelaksanaan projek tebatan banjir di Sungai Gersik dan Sungai Sinjan di Kuching, selain mendalam dan melebarkan Sungai Minjap di Matang. Setiap kali siapa-siapa yang dapat projek daripada kementerian, dia kena sign ikrar untuk pastikan projek disiapkan ikut tempoh waktu ditetapkan, mengikut spesifikasi dan standard yang ditetapkan dan mengikut juga bajet yang ditetapkan. Dan saya tambah pesanan daripada Petra selaku menteri, saya madah, siapkan projek, mesti siap, siapkan. Beliau temui pada Majlis Pecah Tanah Pakej 3 PLSB di Matang. Pelaksanaan PLSB dengan peruntukan RM129 juta membabitkan tiga pakej dengan fokus pelindungan banjir, hakisan pantai dan pulihara muara. Pakej 1 dan 2 sedang dilaksana. Sementara itu, RM1 juta diperuntuk Kerajaan Persekutuan untuk bina semula jambatan gantung di Penampang dan Tuaran yang rosak akibat banjir baru-baru ini. Langkah proaktif dilaksana memandangkan laluan itu satu kemudahan penting bagi masyarakat. Pembinaan secepat mungkin.
Nadma turut diarah tempatkan tiga set jambatan keluli bermodular sepanjang 39 meter yang mampu tampung beban 50 tan pada satu-satu masa. Ia persediaan jika ada keperluan segera bagi menggantikan jambatan runtuh. RTM nafi muat naik kandungan jelik dalam bahasa Inggeris berkait istiadat pertabalan yang di-Pertuan Agong di Facebook. Tangkap layar hantaran yang tular di pelbagai platform adalah kesalahan terjemahan automatik kendalian sistem media sosial. Ia berbeza dengan kandungan asal berbahasa Melayu yang dimuat naik RTM. Bahagian perhubungan awam RTM mengesahkan terjemahan bahasa Inggeris akan muncul jika pengguna aktifkan terjemahan automatik. Laporan polis dibuat RTM berhubung kes tersebut dan MCMC telah hubungi Meta untuk maklumkan sistemnya salah buat terjemahan. Meta sahkan telah membetulkan masalah tersebut. Sementara itu, Menteri Komunikasi Fahmi Fadil kesal dengan pihak yang tuduh RTM buat hantaran jelik tersebut sedangkan ia berpunca daripada sistem Meta salah menterjemah. Mereka digesa berhenti sebar fitnah. Setelah saya semak dulu dan tidak orang kata marah dengan Datuk Suhaimi Sulaiman, saya meneliti bahawa apa yang berlaku adalah posting asal di laman Facebook RTM adalah dalam bahasa Melayu. Manakala orang yang telah meneliti perkara ini membacanya dalam bahasa Inggeris dengan menggunakan auto-translate Facebook. Malah pagi tadi juga Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah menyampaikan pandangan dan saya juga telah memberikan penjelasan. Salahnya bukan pada kita, salahnya pada Meta. Terdahulu menerusi Facebooknya, Fahmi berkongsi tangkap layar hantaran sebenar dimuat naik RTM dengan hantaran yang disalah terjemah sistem Meta. Dalam perkembangan berkaitan, Fahmi memaklumkan tindakan tegas akan segera dikenakan terhadap beberapa pengendali media sosial berhubung isu buli cyber. Beliau pandangan pengendali terbabit tidak serius tangani masalah tersebut. I don't think they particularly care. Jadi, I have had enough. Kita akan hantar satu mesej yang sangat keras dan sangat jelas kepada platform-platform ini. Nantikan. Sementara itu, pindaan Kanun Kesesan Akta 574 untuk bantras buli cyber dijangka dibentang pada sidang Parlimen Oktober ini. Satu jawatankuasa khas babitkan empat kementerian ditubuhkan bagi meneliti pindaan itu. Ini termasuk Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Komunikasi, Kementerian Digital serta Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Fokus permulaannya menentukan definisi buli cyber disusuli penganjuran seminar antarabangsa berkait undang-undang keselamatan dalam talian. Belajar daripada negara-negara lain seperti Australia, Canada, UK dan juga Singapura. Sebab sekarang ni there is a dispute sekarang antara element of democracy, hak asasi dengan isu tentang what is the limit to hak asasi. Sebab dalam isu cyberbullying ni, ada orang berkata bahawa mereka ada kebebasan nak bercakap apa yang disuka lah. Sebab dia kata dalam cyberbullying ni, mereka tak sentuh, mereka bercakap saja. Jadi sekarang ni aspek jenayah tu ialah jenayah ni dia bukan satu one off lah. Dia buat scooping, dia buat doxing, dia buat intimidation, lepas tu yang paling dahsyat tu dia buat apa inflammating, maknanya dia menggalakkan orang menunjukkan kebencian. Segala perhatian akan tertumpu di sini. Kecohanan sukan terbesar dan berprestij di Malaysia. Kami terus menjadi yang pertama membawakan segala aksi ini untuk anda tanpa henti sebagai penyiar rasmi. Lebih 300 penduduk sekitar Masjid Imanul Faizin di Kampung Padang Kala, Melur, Kelantan bergotong royong masak bubur Ashura sempena sambutan bulan Muharram. Ia program tradisi yang dianjur pihak masjid sejak 5 tahun lepas.
Penganjuran kali ini lebih meriah apabila 28 kawah bubur Ashura dimasak untuk diagih kepada 3,000 penduduk sekitar. Uniknya, program ini menggabungkan penduduk yang terdiri pelbagai peringkat umur dari 20 buah kampung berhampiran. Persiapan dibuat selama 2 hari untuk menjayakan program yang dianggap sebagai satu perayaan bagi penduduk di Kelantan. Kita sebenarnya berniat nak menjadikan program-program masjid ini sebagai satu platform untuk menyatu padukan dan untuk muafakat penduduk kampung ini. Kan? Memandangkan masjid ini boleh kata masjid paling besar di sini dan kita nak jadi center untuk penduduk-penduduk daripada jemaah-jemaah masjid lain berkumpul dan membina silaturahim di sini. Penganjuran program babitkan kos RM30,000. Keperluan bahan mentah antaranya beras, daging, santan dan ditaja sepenuhnya Andalusia Travel Tua Seden Berhad sebagai inisiatif tanggungjawab sosial korporat CSR. Ia juga merupakan hasrat pemilik Masjid Imanul Faizin yang juga pengarah urusan Andalusia Travel and Tours Ibrahim Maksin yang turut hadir bagi meninjau proses memasak bubur Ashura serta beramah mesra dengan penduduk. Salah seorang peserta, Cik Zamarul Hisham, Cik Razarewan, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Padang Kala, teruja dapat merasai pengalaman memasak sendiri bubur Ashura dari awal hingga siap sepenuhnya. Pertama kali. Rasa seronok. Tapi proses yang lama. Tapi ia dapat mengeratkan silaturahim. Okey, lepas ni kalau ada lagi program macam bubur Ashura nak masuk? Nak masuk. Sebab seronok. Program seumpama bakal diteruskan pada masa akan datang dengan lebih ramai penyertaan khususnya golongan muda. Di Masjid India Muslim Sungai Siput pula, lebih 700 bekas diedar kepada penduduk sekitar Sungai Siput sempena program memasak bubur Ashura perpaduan. Menurut pengerusi masjid Said Ali Abdul Rahman, program tahun keempat itu diadakan bertujuan mengeratkan lagi hubungan silaturahim sesama qaryah dan penduduk setempat selain mengimarahkan masjid. Mula dengan satu periuk bekas saja. Dan kita ingat, kita jangan kita harap kita saja dalam karya kita aja buat. Jadi kita berkonsep untuk adakan berpaduan dengan bukan saja orang-orang India Muslim dengan kerjasama kaum-kaum lain. Macam adalah daripada Cina, ada sahabat-sahabat daripada Hindu dan Kristian. Program itu disertai Ibu Pejabat Polis Sungai Siput dan beberapa badan bukan kerajaan. Lebih 200 peserta sertai program Fun Ride Kayah 2024 di Slim River Perak. Antara tujuan program ialah beriadah sambil menderma selain merapatkan hubungan bersama masyarakat setempat. Program itu turut mendapat kerjasama Ibu Pejabat Polis Daerah Mualim dan Majlis Daerah Tanjung Malim. Selain daripada acara kayuhan, karnival rakyat turut diadakan. Antaranya pertunjukan anjing pengesan unit K9, pertunjukan pemadaman api, demonstrasi penangkapan ular dan saringan pemeriksaan kesihatan. Bagi memupuk amalan menabung dalam kalangan kanak-kanak dan remaja, Bank Rakyat memperkenal akaun simpanan Ainuri dengan pelbagai ciri dan manfaat baharu. Pengurusnya, Dato' Muhammad Irwan Muhammad Mubarak berkata, akaun simpanan Ainuri Kids diperkenal bagi kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah, manakala akaun simpanan Ainuri Teens bagi remaja berusia 12 hingga 18 tahun. Dengan berwajah baru, dengan arena baru, dengan environment yang baru untuk semua yang ada kat luar sana, yang mana kita target akaun baru ni akan dibuka sehingga 25,000 akaun by end of the year, insyaAllah. Proses pembukaan akaun juga kini boleh dilakukan di platform digital Bank Rakyat Quick. Program berbentuk sukan dan riadah perlu diperluas. Itu saranan Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof. Jelas beliau, program sedemikian mampu menggalakkan budaya hidup sihat selain memupuk perpaduan dalam kalangan masyarakat berbilang kaum di negara ini.
Ini merupakan satu perkara yang begitu sehat sekali. Dan tanpa kita sedari, ini juga sebenarnya boleh memupuk semangat perpaduan di kalangan masyarakat kita. Yang begitu penting sebagai asas untuk kekuatan sebuah negara ialah perpaduan. Dan sebab itu saya kira program begini patut banyak diadakan. Beliau temui media pada sesi flag-off larian skor maraton 2024 di Putrajaya hari ini. Dalam pada itu, peserta yang menyertai larian skor maraton 2024 akui cara sedemikian menjadi pilihan untuk mengisi cuti hujung minggu bersama rakan dan keluarga. So you see here, it's so diverse. There is like literally from kids to, you know, veterans as well, and different ethnicities and people from different countries as well. So it's a great way to sort of like connect with like-minded people. Kita meneruskan lagi hidup sehat untuk orang Malaysia. Like sangat saya galakkan untuk join aktiviti-aktiviti ini sebab dengan running ni kita dapat mengukuh semangat kesukanan, lepas tu dapat join-join group community run, dapat socialize lah dengan kawan-kawan lain. Bahang Sukan Olimpik 2024 kini mula dirasai skuad berbasikal trek negara yang bakal memikul tanggungjawab besar selaku harapan utama pingat kontingen Malaysia. Tumpuan tentunya terarah kepada juara dunia Kerin 2017, Dato' Muhammad Azizul Hasni Awang. Beliau dilihat berpotensi menukar warna pingat kepada emas selepas memenangi gangsa dalam acara Kirin pada edisi Rio 2016 dan Perak di Tokyo 2022. Selaku atlet paling senior dan berpengalaman dalam skuad negara, Dato' Azizul Hasni pasti mempunyai perancangan strategi dan taktikal tersendiri selepas dikecewakan di Olimpik Tokyo 3 tahun lepas. Sementara itu, basikal WXR Vortec yang dibangunkan oleh Institut Sukan Negara turut dijangka memainkan peranan utama dalam menentukan kejayaan skuad berbasikal trek negara di Paris. Acara berbasikal trek dijadual membuka tirai pada 5 hingga 11 Ogos ini. Sementara itu, atlet Malaysia yang akan beraksi pada Sukan Olimpik 2024 diingatkan agar berhati-hati dengan pengambilan sebarang makanan tambahan. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli Abdul Halim berkata ia bagi mengelakkan timbul isu positif doping dalam kalangan atlet negara di Paris. Menurut beliau, aspek pemakanan atlet sentiasa dipantau Majlis Sukan Negara, Institut Sukan Negara dan Agensi Anti-Doping Malaysia, ADAMAS. So far so good, nampak kita tak ada masalah berdepan dengan isu doping dan kesedaran yang sangat tinggi, dan memang kita laksanakan banyak langkah-langkah yang diperlukan sebelum mereka ni dapat ke Paris. Kita punya atlet sangat berdisiplin dalam hal ini. Dan kita pun tahu, actually most of the time, bila ada berlaku isu-isu doping ni, selalunya tak sengaja. Dia kadang-kadang dia tak sedap perbahan yang terdapat dalam makanan tambahan yang diambil. Jadi memang kita make sure that perkara ini tak berulang lah. Sekian berita tengah malam dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.